Hey guys, kali ni grup set padu datang ah. Kali ni kita intro model Crosstech. Okay, 12 speed ah. Mantap oh kali ni dia grup set. Harga pun padu. Okay, jom kita review ni bicycle Crosstech. Let's go. Crosstech folding bike ah. Rim 20451 okay. Ini model 12 speed oh. Pakai Shimano Dure dengan hydraulic disc brake ah. Padu kan. Tengok ni. Kita tengok group set. Oh, Shimano Dure ya. Padu, padu, padu. Okay, saya nak review. First time saya review Crosstech ni. Okay, terus 12 speed. Okay. Tengok. Ini dia punya logo. Okay, Crosstech ah. Locking system. Oh, dia punya handlebar special sikit. Handlebar dia ada curve sikit. Macam ni. Ah, bukan strap ni ya. Okay, ini dia punya hydraulic. Okay, lepas tu ini 12 speed ah. Nampak ah, 12 speed. Okay, kita turun, tengok dia punya locking depan. Okay, depan dia punya locking pun padu ni. Okay, solid. Oh, oh, oh. Okay, terjatuh. Sebab excited kan. Okay, Crosstech. Ah, tapi dia tak ada internal cable lah. Lepas tu, ini pakai quick release. Dekat sini, hydraulic ya. Hydraulic disc brake. Okay, ini dia punya locking system. And then, ini standard kilang setting punya pedal. Ah, lepas tu, ini pakai hollow crank. Hollow crank 53T. Okay. Ah, ini dia panggil Sulen. Sulen punya model. Okay. Okay, rantai pakai nampak. Saya tak nampak sangat. Okay, tulis dalam lah. And then, sini pakai Dure. Shimano Dure. Yang penting inilah. Okay, ini locking system dia. 12 speed ah. Okey, 12. 11T46. Okey, tadi saya baru ambil gambar. Kita akan update lah. Tayar pakai Kenda Shred. Okey. Tengok hari hujan pun kita buat. Yang special dia punya seat warna brown color. Lama. Power kan. Okey, tak ada bunyi cengkeram ah. Bunyi dia biasa je ah. Ah, ini dia bunyi biasa je ah. Dan kita tunjuk dia punya color. Color ini kita panggil grey. Okay, lepas tu ini pakai turquoise. Saya panggil turquoise lah. So, berminat punya kawan, jangan lupa follow dan like kita orang. Ada apa-apa pertanyaan, boleh WhatsApp dan call kita orang. Thank you.